Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang dikasihi. Selamat datang ke video pembelajaran kami. Dalam pembentangan ini, kami akan mengupas secara mendalam isu perlombongan dan alih fungsi tanah, satu topik yang semakin penting dalam pembangunan negara dan pelestarian alam sekitar. Dalam video ini, kita akan memahami impak sebenar aktiviti ini kepada manusia dan bumi. Perlombongan ialah proses mengeluarkan bahan galian seperti biji timah dan petroleum dari dalam bumi. Alih fungsi tanah pula bermaksud menukar guna tanah asal, contohnya hutan dijadikan kawasan perlombongan. Topik ini penting kerana ia bantu pelajar fahami kesan aktiviti manusia terhadap alam sekitar dan galakkan pemikiran kritikal serta tanggungjawab terhadap bumi. Terdapat empat jenis utama perlombongan di Malaysia. Pertama, perlombongan terbuka, ia melibatkan penggalian kawasan luas di permukaan tanah untuk bahan seperti bauksit dan bijih besi. Contohnya di Bukit Goh, Kuantan. Kedua, perlombongan bawah tanah, iaitu menggali terowong dalam untuk mendapatkan bahan seperti arang batu dan biji timah, seperti di Lembah Kinta, Perak. Ketiga, pelombongan dredging menggunakan kapal korek bagi mengambil mineral dari dasar sungai terkenal di kapal korek TP5 Perak. Akhir sekali, penggerudian laut dalam dijalankan di perairan Sabah dan Sarawak untuk petroleum dan gas asli. Setiap kaedah ini bergantung pada lokasi dan jenis galian dan membawa impak berbeza kepada alam sekitar. Pelombongan menyumbang besar kepada kemajuan negara. Ia menjadi sumber pendapatan melalui ekspor bahan mentah seperti petroleum dan biji timah. Sektor ini juga menyediakan ribuan pekerjaan dari jurutera hingga operator mesin. Selain itu, ia menyokong pembangunan industri khususnya dalam bidang keluli dan tenaga. Perlombongan turut merangsang pembinaan infrastruktur seperti jalan raya dan pelabuhan. Tanpanya, kemajuan ekonomi negara mungkin jauh lebih perlahan. Perlombongan walaupun penting turut membawa kesan negatif kepada alam sekitar. Pencemaran air sering berlaku apabila sisa kimia, lumpur atau logam berat masuk ke sungai, menjejaskan hidupan akuatik dan bekalan air bersih. Pencemaran udara pula terjadi melalui asap jentera, habuk perlombongan dan pelepasan bahan toksik ke udara. Kemusnahan habitat berlaku apabila kawasan hutan ditebang dan tanah digali menyebabkan flora dan fauna kehilangan tempat tinggal. Selain itu, hakisan tanah dan runtuhan boleh berlaku apabila struktur bumi terganggu, meningkatkan risiko bencana. Kesan-kesan ini menjejaskan kesihatan manusia, alam sekitar dan kelestarian ekosistem. Dari, beberapa langkah penting perlu diambil. Pemulihan kawasan seperti penanaman semula pokok boleh memulihkan alam semula jadi. Teknologi mesra alam mengurangkan pencemaran semasa operasi. Sisa pelombongan pula mesti diurus dengan sistem rawatan yang selamat. Kita juga boleh kita semula bahan mineral untuk kurangkan penggalian baru. Selain itu, undang-undang perlu dikuatkuasakan bagi mencegah pelombongan haram. Penggerudian laut dalam juga mesti dilakukan secara terkawal untuk lindungi alam marin. Kesimpulannya, perlombongan ialah aktiviti penting bagi ekonomi negara, namun mesti dijalankan dengan bertanggungjawab agar alam sekitar terpelihara. Melalui pembelajaran berasaskan teknologi, pelajar dapat melihat hubungan antara manusia, sumber alam dan tanggungjawab terhadap generasi akan datang. Sekian terima kasih.